Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak ikan singgan. Okey, ikan singgan versi Kelantan. Okey. Ikan singgan ni berpotensi untuk merawat penyakit COVID-19. Ini fakta yang baru keluar yang diberi penjelasan oleh Dr. Azizah Mahmud. Dr. Azizah Mahmud mengatakan ikan singgan boleh merawat COVID-19 ataupun coronavirus. Ini kerana ikan singgan mengandungi pelbagai ramuan dan bahan yang mampu untuk menghapuskan mikrob. Okey. Baru-baru ni kita dapat ketahui daripada berita yang saya bacakan ni daripada harian Metro online. Okey, yang mengatakan yang ikan singgan ni boleh melawan COVID-19 lah ataupun coronavirus. Ini adalah fakta yang telah dikaji. Kerana bahan-bahan yang dicampur dalam singgan ikan ini boleh merawat dan melawan mikrob di dalam virus tu. Okey. Saya tunjuk cara-cara masak ikan singgan versi Kelantan. Padu baik. Sedap. Okey, apa yang kita perlukan di sini adalah air sesedap rasa. Kalau rasa nak banyak tu boleh hirup. Rasa nak hirup tu buat banyaklah sikit lah. Macam saya ni buat sikit je. Memadai lah. Okey. Daripada itu kita perlukan serai. Lengkuas. Dengan bawang putih. Bawang putih. Okey. Bahan-bahan ni ikut sedap lah. Nak letak banyak ke nak letak sikit ke. Janji. Lepas dah masak nanti, cuba rasa macam mana. Kan? Ikut kita punya tekak lah, rasa macam mana. Yang macam saya suka banyakkan bawang putih. Dan serai satu batang sebab saya buat sikit kan. Okay, dalam ikan singgan ni, saya gunakan ikan tongkol. Ikan tongkol ataupun kalau dalam bahasa Kelantan ya. Dia sebut ikan ayah lah. Ikan ayah. Ikan singgang ikan ayah. Makan dengan budu. Nyakuk pagi esok pun. Okay. Mula-mula kita panaskan air. Panaskan air dalam periuk. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Mudah saja. Tak payah tunggu panas pun tak apa. Kan? Mudah saja. Bahan-bahan yang ada ni yang kita sediakan ni campur saja. Kita bubuh ya dalam ni. Bagi dia panas sekali dengan air. Dan lagi satu asam gelugur ataupun asam keping. Okay, saya guna sekepingnya. Asam ni kalau tekak tu rasa nak makan asam sangat, bubuh dua keping. Kalau kata nak pedas, boleh letak cili. Macam saya tak boleh letak cili lah. Nanti anak-anak tak boleh makan. Okay. Ni ikan tongkol. Ataupun ikan ayah. Ikan ayah. Ikan tongkol. Panggillah apa pun masakan ikan. Okay. Untuk singgang ikan ni, lebih sedap kalau kita masak dia, kita letak kepala. Ikan singgang ni. Kalau kari tu, kedai mamak, dia suka kari kepala ikan. Dia guna kepala ikan. Okay. Sekarang ni singgang pun kita pakai kepala. Okay. Bahagian-bahagian lain kita boleh goreng. Sedap juga ni. Makan dengan budu. Malah nak oyak boh. Taklah sikit. Buat cicah budu ni. Okay. Lepas dah campur semua ni, kita tunggu je dia melegak dengan ikan masak. Lepas tu baru kita letak gula dengan garam untuk perasa kuah ni.
Okey. Ikut sedap hati lah. Okey, kita biar dulu. Okey, kita tengok dah singgah kita. Okey. Air dah melegak. Air. Ikan singgah ikan pun dah melegak. Okey, kita boleh letak garam dengan gula lah untuk rasa. Okay, garam dengan gula tu bubuhlah secukup rasa. Nak makan masin bubuh banyak sikit. Bubuh sebalang ni tak apa. Gula sikit. Okay, kuah dia akan jadi putih macam ni. Putih macam ni. Ni nama dia singgang Kelantan. Singgang negeri-negeri lain tak tahu lah tu macam mana tu. Ikut negeri sendiri lah. Macam mana nak buat kan. Tapi ni singgang negeri Kelantan lah. Okay, ikan pun nak buat masak dah tu. Kejap lah ikan ni. Kalau kita rebut. Rasa dulu. Okey, tak cukup masing. Tambah lagi sikit. Dia tutup sekejap lagi. Tutup sekali lagi. Dalam 2 minit lagi. Lepas tu boleh tutup api. Okey. Ikan singgang memang kena kalau makan dengan budu. Ada ulam. Dalam budu tu picit asam limau sikit. Lepas tu bubuh lada sikit. Oh, memang menjadi. Okey, boleh cuba untuk merawat coronavirus. Okey. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe atau langgan channel ini di YouTube tanda sokongan Anda. Terima kasih.